Terima kasih Datuk Seri Pengerusi. B31 Kementerian Pelancongan, 020,000 pelancongan, juga 10,000 lembaga penggalakan pelancongan. Saya nak dapatkan penjelasan daripada Yang Berhormat Menteri sejauh mana dengan peruntukan bajet tahun 2016 ini yang berkurangan yang agak besar bagi saya, mampu untuk merancang program-program ke arah untuk membawa pelancong-pelancong daripada luar datang ke negara kita ini. Dan saya sangat menyokong penuh kerana keputusan kerajaan untuk membenarkan visa percuma dan juga dua orang ke atas bagi negara China. Itu yang kita nak, bukan kita nak supaya jual IPP kita kepada negara China. Tapi kita nak orang China main Malaysia. Bukan kita nak IPP kita gadai kepada negara China. Jadi sejauh mana program keputusan kerajaan itu dapat dilaksanakan, jangan timbul nanti bahawa ada masalah pula dengan immigration yang disebut oleh Seremban tadi. Jadi saya harap Menteri Pelancongan boleh bisik kepada Menteri Dalam Negeri lah, juga Timbalan Perdana Menteri, untuk pastikan bahawa penguatkuasaan itu harus dilakukan, maknanya dapat dilaksanakan. Kemudian saya juga ingin minta dari segi angka jumlah kehadiran pelancong ke Malaysia ini sehingga bacaan yang terakhir lah, saya tak pasti bacaan terakhir pada peringkat kementerian, kalau bulan 10 berbanding dengan katakan bulan 10 pada tahun 2014. Ini saya nakkan satu angka daripada Yang Berhormat. Kemudian juga saya melihat bahawa apa usaha Kementerian Pelancongan membantu negeri Kedah ini, kerana saya nampak bahawa kehadiran pelancong ini lebih banyak ke Langkawi, tidak di tanah besar. Sedangkan di tanah besar ini ada banyak tempat-tempat pelancongan, tempat-tempat sejarah yang sepatutnya boleh dijadikan daya tarikan pelancong. Antaranya ialah Gunung Jerai umpamanya. Gunung Jerai satu tempat yang sangat baik untuk pelancong-pelancong. Tapi saya tak nampak kehadiran pelancong luar itu begitu-begitu ramai. Dan begitu juga di tempat-tempat yang lain. Jadi apa usaha kementerian ke arah untuk nak membangun dan nak membantu negeri Kedah dan membangunkan sektor pelancongan di kawasan tanah besar di negeri Kedah ini, supaya berlaku perseimbangan kehadiran pelancong itu dan limpahan itu akan dapat dirasai bukan saja oleh orang Langkawi tapi juga oleh orang di tanah besar di sebelah negeri Kedah ini. Kemudian 080,000 warisan negara. Dalam jawapan Yang Berhormat Menteri pada peringkat dasar, saya lihat bahawa tak ada satu pun bangunan-bangunan di negeri Kedah ini yang tersenarai dalam bangunan warisan sehingga tahun 2015. Kalau saya lihat bahawa Perlis kecil-kecil Besar Kelembue pun ada dua. Besar Kelembue Perlis itu ada dua. Pulau Pinang 7, Kelantan pun ada 3, Terengganu ada 5. Kemudian Perak ada 12, wilayah ada 40, Selangor ada 8, 98, Melaka 12, Johor 12. Jadi Kedah ni tak ada satu pun yang tersenarai sama ada dalam statistik bangunan warisan sehingga tahun 2015 ataupun maklumat tambah statistik pengisytiharan bangunan warisan kebangsaan hingga tahun 2015. Tak ada satu pun. Padahal bagi saya bahawa banyak tempat-tempat yang sepatutnya dipertimbangkan oleh pihak kerajaan. Apa masalahnya sekarang ni? Adakah masalah ini masalah di peringkat Jabatan Warisan Negara ataupun di peringkat kementerian ataupun di peringkat kerajaan negeri Kedah? Jadi ini yang saya minta penjelasan. Sebab kalau saya lihat bahawa contoh kalau di Perak ni, Masjid Ubudiah ni dia tersenarai sebagai bangunan warisan. Dia dibina pada tahun 1913. Siap 1917. Masjid Zahir dibina 1912, siap 1915. Maknanya Masjid Zahir ni ada masjid yang merupakan ada kaitan dengan Kesultanan negeri Kedah itu sendiri. Apatah lagi dengan Yang di-Pertuan Agong adalah daripada Sultan negeri Kedah. Jadi tak sepatutnya lah bagi saya bahawa Masjid Zahir ini tak tersenarai. Begitu juga dengan Balai Nobat. Balai Nobat juga ada kaitan dengan Kesultanan negeri Kedah. Dibina pada tahun 1906 lagi. 1906 lagi. Jadi dia pun tak tersenarai. Sedangkan ini merupakan bangunan-bangunan sejarah. Balai Besar. Balai Besar ini ialah balai
yang menabalkan Yang di-Pertuan Agong sekarang ini dalam tahun 1959 ini sebagai Sultan di negeri Kedah. Ini balai besar ini daripada tahun 1851 kemudian diperbaiki selepas daripada serangan Bugis dan juga serangan Siam, lalu dia diperbaiki. Tapi dia satu bangunan yang sangat lama berbanding dengan bangunan-bangunan yang ada di negeri lain yang saya kira bahawa lebih lama bangunan-bangunan ini. Dan Masjid Zahir itu sudah genap 100 tahun. 100 tahun kerajaan negeri Kedah pun sendiri tak ada buat satu perayaan untuk nak mengangkat bangunan-bangunan ini sebagai suatu bangunan yang punya nilai sejarah agamanya dengan kesultanan di negeri Kedah ini. Jadi saya minta pihak kerajaan, pihak kementerian untuk melihat ini sebagai suatu yang harus diberikan perhatian oleh pihak kerajaan sendiri. Kemudian yang akhir sekali ialah 090,000 kebudayaan dan kesenian dibaca bersekali dengan 140,000 aswara. Saya nak dapatkan penjelasan sejauh mana kerajaan khususnya kementerian yang berhormat melihat tokoh seni negara kita Allahyarham Tan Sri P. Ramli ini yang saya fikir sudah sampai masanya untuk dinobatkan oleh kerajaan sebagai warisan negara, sebagai warisan negara yang sukar untuk dicari ganti kerana karya-karya seni dia sehingga dilihat sebagai satu universiti kehidupan. Dia sebagai satu universiti kehidupan yang telah menghasilkan karya-karya seni yang merentasi soal politik, soal perpaduan dan sebagainya, cukup hebat. Karya-karya seni dia dalam Seniman Bujang Lapuk, sindiran-sindiran dia Alif Min Nun Waw, dia tak sebut UMNO, dia sebut Sarkas. Ini saya katakan bahawa karya-karya seni yang ada sindiran-sindiran politik dan sebagainya, sehingga kalau kalau saya quote apa yang diungkap oleh Profesor Ko Kee Kim, bahawa dia Ko Kee Kim kata Allahyarham P. Ramlee ini adalah wira negara, bukan milik satu kaum tetapi milik negara bangsa seluruhnya. Ini pengakuan. Malah dia kata mendengar lagu-lagu P. Ramlee, saya ingat saya sangat teruja dan mempunyai perasaan yang sangat tersentuh dengan style tersendiri dalam caranya berlakon dan menyanyi. Apatah lagi kekuatan dalaman beliau ialah melalui penggunaan bahasa Melayu yang menjadi ia lebih mudah difahami sebagai perantaran yang sangat bermakna. Malah kata Ko Kee Kim, dia belajar meningkatkan penggunaan bahasa Melayu ini melalui filem-filem karya seni Allahyarham P. Ramlee. Ini kehebatan P. Ramlee. Begitu juga yang diperakui oleh seorang pendidik Dr. Saravanan anak lelaki Viramuthu yang melihat P. Ramlee dari perspektif kaum India, berkata berdasarkan perbincangan dengan ramai orang daripada komuniti India, menganggap P. Ramlee bukan sahaja ikon perpaduan tapi duta yang menggunakan formula unik yang tidak ada dalam karya-karya sekarang ini dengan menghasilkan karya yang boleh diterima pelbagai kaum, terhibur dan tetap segar menambat hati semua orang. Ini saya kira bahawa satu kehebatan, bukan saja Raj apa tadi? Rajanikan. Rajanikan yang diminati oleh yang berhormat menteri itu pelakon filem Tamil masa kini. Tetapi bagi saya bahawa Allahyarham P. Ramlee ini saya anggap sebagai seorang negarawan, negarawan hebat. Kerana semua orang mengakui, semua bangsa mengakui kehebatan, kelebihan yang ada. Saya percaya bahawa Greek juga adalah peminat Allahyarham P. Ramlee. Allahyarham P. Ramlee. Ini Kapa juga seorang India minat. Maknanya dia seorang negarawan, seorang bukan sekadar ikon biasa. Jadi kalau kita boleh, kejap. Kalau masa dah habis, Yang Amat. Belum lagi. Sekejap, saya baru nak gulung. Yang Amat, tak payah cerita pasal wayang P. Ramlee, semua menonton, Yang Amat. Tapi tadi dia cerita paling India tu panjang. Yang itu tak ramai nonton. Itu filem-filem India tu panjang. Dia tak menceritakan tadi maknanya bagaimana menteri pelancongan ni begitu teruja. Teruja dengan pelakon filem-filem Tamil. Jadi saya fikir bahawa seharusnya menteri dan juga kerajaan lebih teruja terhadap
rakyat kita, Allahyarham P. Ramlee, seorang anak seni yang sangat hebat, dan saya fikir bahawa sudah sampai masa dia untuk dinobatkan sebagai warisan negara, sebagai seorang negarawan. Dan saya nak mencadangkan supaya Aswara, Akademik Seni, Budaya dan Warisan Kebangsaan ini diangkat, dinaik taraf menjadi universiti dan dinamakan Universiti Tan Sri P. Ramlee. Dan juga saya mencadangkan universiti-universiti juga lain juga harus membuat kajian-kajian untuk menghasilkan bagaimana falsafah kehidupan yang ada kepada Allahyarham P. Ramlee. Terima kasih Datuk Seri. Yeah.